Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sidang pendengar dan penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sentiasa. Alhamdulillah, pada malam ini kita bertemu sekali lagi dalam sesi pengajian kita secara bulanan, iaitu e-hadith Anjuran Pergas yang diadakan secara langsung dari Paradise at Pergas. Dan sebelum itu, saya ingin meraihkan terlebih dahulu teman-teman yang sudah bersama dengan kita pada malam ini. Pertama tadi saya nampak kita ada, ramai sudah masuk sini. Alhamdulillah, terima kasih daripada pihak saya dan pihak Pergas kerana kesudian semuanya masuk dalam ruangan ini. Ramai yang dah berikan likes, okey. Saya nak kata like and share. Dah macam jual barang pula ya. Kita juga begitu. Alhamdulillah di sini kita ada lihat ramai teman-teman kita yang sudah bersama dengan kita. Awal tadi ada Kak Rohaya memberikan love. Alhamdulillah, terima kasih Kak Rohaya. Kak Zah kita, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah Dr. Sakinah Sabtu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kak Zah. Terima kasih di atas kehadirannya dalam kuliah kita pada malam ini. Kita ada Kak Som di situ. Assalamualaikum Ustazah dan semua. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Som, terima kasih kerana bersama dengan kami. Kak No, kita ada Ical, Kak Aisyah, Liza, Naznin, juga Hayati, yang mana semuanya memberikan salam kepada kita pada malam ini dan kami jawab Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, terima kasih. Nanti ada ramai juga nanti yang masuk kan. Okey, tak apa. Kalau semua saya nak baca sampai esok pagi tak habis. Baik, alhamdulillah malam ini kita akan masuk pada perbincangan hadis kita yang berikutnya, iaitu hadis yang ke-12 bertajuk Saya ingin jadi Muslim yang baik. Tapi bagaimana? Ramai antara kita di sini muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, ingin berusaha menjadi seorang Muslim yang baik. Kita nak jadi Muslim yang baik ni biasanya kita rasa solat kita kena bagus kan? Akidah, pertama mesti akidah lah ya. Akidah mesti mantap, maknanya bersih akidah itu daripada kesyirikan. Solat yang baik, memiliki akhlak diri yang dipuji, yang terpuji. Namun di sana ada satu kriteria yang disebut oleh Nabi SAW sebagai panduan kepada kita semuanya, umat Nabi SAW, agar dapat kita praktikkan. Di mana apabila seseorang Muslim dapat mempraktikkan satu kriteria ini, insya-Allah keseluruhan tentang dirinya dilihat sebagai seorang Muslim yang baik. Baik, dalam hadis ini kita lihat hadisnya pendek sekali. Kalau saya nak kata hadisnya seperti hadis kita pada bulan lepas, dan kita juga ada sebuah hadis yang pendek yang disebut sebagai Jawami'ul Kalim. Hadis ini juga dikategorikan sebagai hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebut sebagai Jawami'ul Kalim. Okay, Jawami'ul Kalim itu apa? Kalau ingin tahu, sila rujuk kepada rakaman perbincangan kami pada bulan lepas yang telah saya jelaskan. Baik, dalam hadis ini Abu Hurairah radhiyallahu an, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi kata, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Okey, apa maksudnya? Iaitu daripada keelokan Islam ataupun kebaikan Islam yang ada pada diri seseorang ialah bila dia meninggalkan sesuatu yang tidak kena mengena dengannya.
Tapi apakah yang dimaksudkan dengan yang tidak kena mengena dengannya? Inilah yang akan kita bincangkan pada malam ini. Jadi sebelum itu, hadis ini adalah hadis riwayat Imam Ibn Majah. Status hadis ini adalah sahih. Baik, di dalam kitab Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, iaitu kitab Jami'ul Ulum wa Al-Hikam, beliau ada menyatakan bahawa bila kita ni nak kata bahawa kebaikan keislaman yang ada pada diri seseorang, itu ialah bila kita melihat dia meninggalkan perkara yang tidak penting baginya daripada sudut ucapan dan perbuatan. Namun di dalam kitab yang lain ada menyebutkan bahawa kita lihat daripada sudut dunia dan akhiratnya. Baik, jadi begini ya, mungkin boleh di-zoomkan pada slide saya, dunia dan akhirat. Maknanya seseorang itu dia meninggalkan perkara yang tidak ada kena mengena dengan dia berkaitan dunia dan akhirat. Di mana dunia dan akhirat ini kita bahagikan ia kepada dua juga, iaitu dunia yang berkaitan dengan ucapan dan perbuatan. Begitu juga akhirat yang berkaitan dengan ucapannya dan perbuatan. Jadi, bila kita kata seseorang itu dia meninggalkan perkara yang tidak bermanfaat bagi diri dia berkaitan dengan dunia dan akhiratnya, yang juga berkaitan dengan ucapan dan perbuatannya. Ada sesiapa boleh berikan contoh di sini? Silakan letak di ruangan komen, saya nak lihat contoh yang diberikan oleh audiens kita. Apakah contoh? Mungkin Kak Som ada contoh, Kak Som nak kata, okey, ini perkara ni tak bermanfaat untuk dunia dan akhirat saya. Fikir. Apa contohnya Kak Som? Ataupun Liza nak kata macam mana? Kalau Liza rasa perkara ni tak bermanfaat untuk dunia dan akhirat saya, apakah perkara itu? Boleh tak letakkan contoh di ruangan komen, jadi Ustazah boleh lihat. Lalu kita akan bincangkan contoh-contoh yang diberikan. Silakan, saya berikan masa. Riba. Okay, ada orang jawab di situ. Dia kata apa? Riba. Siapa namanya? Kak Som. Oh, Kak Som kata riba. Masya Allah, tabarakallah Kak Som. Dia guna bahasa Arab. Riba. Okey, riba tu maknanya mengumpat. Ya, dalam bahasa Melayu kita kata mengumpat lah. Okey, jadi Kak Som lihat mengumpat ini adalah perkara yang tidak memberikan manfaat untuk dunia dan akhirat. Baik, boleh. Kemudian ada tak yang lain? Ana Nur. Baik. Ana Nur kata apa? Berbual tentang perihal pribadi orang lain. Ini lebih kurang sama sebagaimana Kak Som tadi. Kak Som kata riba, Ana kata berbual tentang perihal pribadi orang lain yang mana ia berkaitan dengan mengumpat itu tadi. Ada tak jawapan yang lain? Syaimak. Okey, Syaimak kata apa? Berbual-bual kosong yang tidak berfaedah seperti mengejek-ngejek orang lain. Boleh juga. Jadi bagi Syaimak, ini adalah perkara yang tidak bermanfaat untuk dunia dan akhiratnya. Ada tak jawapan yang lain? Saya perlukan satu lagi, mungkin satu ataupun dua jika ada. Sebelum itu kita minum dulu. Kak Som berikan lagi jawapannya. Makan riba. Makan riba. Okey, boleh Kak Som? Ada yang lain tak selain daripada makan riba? Dah berhenti ya komennya? Sampai di sini sahaja. Makan riba. Baik, saya pun tak boleh tunggu lama-lama. Kan? Nanti masa pun berjalan begitu sahaja. Baik, kita lihat begini. Tadi kan, bila kita kata hal itu adalah sesuatu yang tidak memberi manfaat untuk diri kita, dunia dan akhirat, dia mestilah hal yang berkaitan dengan apa yang ditetapkan dalam syariat. Kalau lihat pada slide saya, pada poin yang kedua, meninggalkan atas dasar hukum syariat. Kenapa kita tinggalkan perkara itu? Kita tinggalkan bukan sebab saja-saja kita tak suka ataupun kita rasa kita tak ada kepentingan tentang hal tersebut. Kan di sini? Tetapi ialah kita tinggalkan ia kerana itulah yang Allah Subhanahu Wa Taala larang.
Nabi SAW ingatkan kepada kita perkara ini tidak boleh dilakukan. Sebab itu tadi saya lihat contoh-contohnya cantik ya. Bila Ana Kak Som menyebutkan tentang hal mengumpat, bercakap tentang peribadi orang lain, ini adalah satu keadaan yang mana seharusnya kita tinggalkan kerana ia tidak memberi manfaat untuk dunia dan akhirat kita. Dan kenapa kita tinggalkan? Gosip-gosip, cerita-cerita panas ni begini kan, yang mencari-cari aib orang lain. Kadang-kadang ada orang dia suka begitu. Kenapa dia jadi orang yang suka sangat mencari-cari aib orang lain? Padahal itu adalah perkara yang tidak bermanfaat untuk diri dia. Jadi kita yang dah belajar ni, yang hari ini kita belajar hadis ni, malam ni, kita dah tahu tentang hal ini, maka wajib untuk kita tinggalkan perkara itu. Cari aib dia. Kalau zaman sekarang ni senang ya, kita kalau nak tahu tentang diri seseorang, kita stalk aja orang tu dekat Facebook dia. Kalau dia ada Facebook lah, sekarang orang dah tak main sangat Facebook. Instagram dia ke apa kan, kita apa hari ni Sakinah ni buat ya. Macam tu kan, tengok mana siapa ni anak saudara dia ke ni, si Amal, macam-macam semua. Korek cari. Kerana apa? Untuk mencari aib dia. Kita dah dapat dah aib orang tu, kita pun duduk dengan kawan-kawan kita, mulalah kita bercerita sana sini. Jadi, saya ingatkan begini. Mungkin kita terduduk, bukan maksud saya terduduk gitu, bukan gitu. Tetapi kita duduk dengan teman-teman yang ramai, kemudian tiba-tiba mulalah ada forum perdana yang tidak rasmi di tempat itu, kan? Siap ada moderator sekali ya. Kadang-kadang masalahnya macam tu. Siap ada moderator sekali kan? Kau tahu Sakinah, kenapa dengan dia moderator ni kan? Kenapa dengan dia? Dah tambah sana tambah sini. Kita mungkin yang berada di situ, kita lihat perkara ni tidak memberi manfaat kepada saya. Untuk dunia dan akhirat saya. Apa kepentingan saya nak tahu pasal si Sakinah tu? Macam tu kan? Apa kepentingan yang saya dapat ataupun apa pahala, ada ke pahala yang saya dapat? Jika sekiranya saya ini duduk lagi di tempat itu, lalu saya mendengar perbualan-perbualan yang begini. Dan kita tak suka dengan perkara yang sedemikian. Kenapa kita tidak suka? Bukan sebab kita kata memang saya tak suka. Tak suka ni dia mesti ada sebabnya. Dan ketidaksukaan seseorang yang kuat yang ada pada diri dia pasti berdasarkan kepada hukum syariat. Bila kita kata kita tidak suka, ia adalah kerana larangan Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat, Allah Subhanahu wa taala ada mengingatkan kepada kita. Dalam surah Al-Hujurat pada ayat yang ke-12. Okey, mungkin kita boleh catatkan di sini. Yang pertama saya bawa surah Al-Hujurat ayat yang ke-12. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat ini, Allah ingatkan kepada kita orang-orang yang beriman. Ya ayyuhallazina amanu jtanibu katsiran minaz-zann. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan dari sangkaan supaya kamu tidak menyangka sangkaan yang dilarang. Inna ba'daz-zanni ithmun. Kerana sesungguhnya sebahagian dari sangkaan itu adalah dosa. Lalu Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita dalam ayat ini, Allah kata apa? Wala tajassasu. Janganlah kalian menjadi orang yang mengintip atau mencari-cari kesalahan dan keaiban orang lain. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Dan janganlah kalian setengah daripada kalian ataupun kita dengan orang lain di sini kan, Allah kata mengumpat setengah yang lainnya. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang satu perumpamaan di dalam ayat ini. Allah kata ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Adakah salah seorang di kalangan kalian suka jika sekiranya memakan daging saudaranya yang telah mati? Jadi ini perumpamaan yang Allah berikan. Kalau kita jadi seorang Muslim,
yang mana suka bercerita tentang orang lain, suka menjaja cerita ataupun contohnya begitu kan, ataupun suka korek-korek tentang kisah kehidupan orang lain yang sebenarnya tidak memberi manfaat pada diri kita. Lalu kita umpat orang itu. Kita ceritakan dengan orang A, orang B, orang C, sampailah kepada orang Z. Contoh kan begitu kan, sampailah habis alfabet tu. Tak tahulah selepas Z tu ada lagi ataupun tidak. Tapi yang kita lihat di sini, memang dah tak ada orang lagi dah nak cerita dah. Dah habis dah semua, satu dunia dah kita cerita pasal orang tu kan. Di sini Allah kata, kita ni umpama orang yang makan daging saudara kita tu dalam keadaan dia dah mati. Kita pasti jijik untuk makan bangkai bukan? Tapi kalau itulah yang kita buat, perkara yang tak bermanfaat tersebut tu tadi, malang kehidupan orang yang sedemikian. Sebab itu wajar untuk kita meninggalkan perbuatan yang tidak memberikan manfaat kepada kita itu tadi. Contoh yang diberikan tersebut ialah riba. Contoh kedua yang boleh saya muatkan ataupun bentangkan pada malam ini berkenaan dengan tinggalkan hal yang sia-sia sebagaimana yang terdapat di slide kita pada malam ini ialah tentang agama kita. Tadi boleh kita sebutkan berkaitan dengan ucapan, perbuatan kan. Tapi kalau kita rujuk tentang agama, yang kedua berkaitan dengan agama ya. Tadi tentang muamalah kita sesama manusia, iaitu sosial lah kita dengan manusia. Apa saya tulis ni? Ya Allah, sebentar ya. Ingatkan macam tulis di buku sendiri ya. Orang tak faham apa kita tulis. Sosial kita je. Okay, ini berkaitan dengan agama. Yang contoh kedua ingin saya berikan berkaitan dengan agama. Di mana kalau kita lihat ya, ada perkara-perkara ataupun ada kumpulan yang membawa kefahaman yang bagi kita bermasalah ataupun kefahaman yang mungkin lebih ke arah kesesatan. Pelik-pelik lah contoh kan. Apa tindakan kita? Adakah duduk ataupun continue berterusan bersama dengan kumpulan itu? Jadi di sini kita sekarang dah tahu berbeza ya dengan orang yang tidak mengetahui. Kalau orang yang tidak mengetahui itu kita faham kenapa dia masih lagi duduk di situ. Tetapi kalau kita dah dapat macam red flag, contoh dapat detect lah bahawa macam tak kenalah kumpulan ini ataupun dia ada sebarkan kefahaman yang pelik yang selama ini kita tak pernah belajar. Mungkin dia kata, oh kita ni boleh berjudi, contoh kan, kata gitu kan. Ataupun dia menghalalkan minum arak. Ya kita nampak, ini sesuatu yang tidak pernah diajarkan oleh Nabi. Tidak pernah ada dalam Al-Quranul Karim. Jadi, bila kita nampak hal-hal yang sedemikian berada pada keadaan itu, wajar untuk kita tinggalkan. Dia tak bermanfaat untuk kita stay ataupun kekal duduk pada kumpulan itu dan bersama dengan mereka meraihkan mereka. Dia tak begitu, kan? Jadi dalam hal yang begini seharusnya meninggalkan tarkuhu, meninggalkannya adalah lebih baik untuk kita menjaga keislaman kita agar kita menjadi seorang muslim yang baik. Okey, baik. Seterusnya kita lihat pada slide kita yang berikutnya di sini. Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dia ada kata begini. Hadis yang sedang kita bincangkan ini merupakan dasar yang penting dalam bab etika, dalam bab adab, akhlak kita sesama muslim ataupun non-muslim. Jadi antara perkara yang beliau muatkan dalam kitabnya, dia kata apa? Hal ini ialah untuk menjaga privasi orang lain. Jadi bila Nabi SAW ingatkan kepada kita, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Antara ciri-ciri baiknya keislaman seseorang ialah bila dia meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat pada diri dia, bermakna ialah dia tidak sentiasa ataupun dia tidak suka campur tangan dalam urusan orang lain. Okay, dia tidak suka campur tangan dalam urusan orang lain. Dengan kata lain, kita menjaga privasi orang yang ada di sekitar kita. Kerana tak semua perkara kita perlu tahu tentang diri teman kita.
Tak semua perkara yang perlu kita tahu tentang adik-beradik kita juga contohnya. Ataupun kita mungkin sebagai ibu ataupun ibu mentua, ayah mentua. Tak semestinya semua tentang rumah tangga anak kita ni kita perlu tahu, ambil tahu, korek dan kita nak masuk campur. Sebab itu di sini kalau kita boleh tinggalkan perkara itu yang kita rasa biarlah mereka uruskan keluarga mereka sendiri. Ataupun biarlah mereka settlekan isu yang ada pada diri mereka sendiri. Maknanya kalau mereka tak minta untuk kita bantu, kita diam terbaik. Okey? Atau contoh begini, saya berikan satu lagi keadaannya supaya kita mudah faham. Kita bekerja ya. Okey, kita bekerja. Dan biasa di tempat kerja ni kita ada pelbagai departmen. Okay. Kita ada departmen, kita sekarang bekerja di satu departmen yang berbeza dengan kawan kita. Jadi kita fokus dengan departmen kita. Jangan kita ikut campur pada apa yang ada dalam departmen orang lain. Kan? Jangan kita sibuk-sibuk cucuk sana, cucuk sini. Ni maksud saya ya. Kita sibuk masuk departmen orang lain. Kau buat kerja ni, asal kau buat kerja ni? Tak payah, ni orang nak bully kau apa kan? Kita mula masuk jarum untuk merosakkan keharmonian yang ada pada departmen orang lain. Jadi di sini saya bimbang. Kalau itu yang kita lakukan, sibuk sana, sibuk sini, cakap sana, cakap sini kan, yang tidak ada kena-mengena dengan diri kita. Padahal kita banyak kerja ni. Kerja kat departmen kita pun tak settle lagi. Tapi kita sibuk dengan departmen orang lain. Kalau nak tolong tak apa juga. Okay? Kalau nak tolong tak apa juga. Tapi kita duduk sibuk kan, cakap-cakap pasal orang tu orang sini. Masuk departmen orang lain. Dia mengganggu. Sebab tu Nabi ingatkan kita. Kalau kamu nak jadi orang yang baik, sebagai seorang Muslim yang baik, jangan. Tinggalkan apa yang tak ada kena-mengena dengan diri kamu. Kamu fokus dengan apa yang terbaik untuk diri kamu. Biar mereka dengan departmen mereka, mereka yang settlekan. Unless, melainkan jika mereka yang meminta bantuan kita untuk sama-sama turut membantu menyelesaikan ataupun minta idea dan sebagainya, itu memang kita kata lain cerita lah, kan? Ataupun kita ada kerjasama dengan departmen lain dalam office, itu okey saja, tak ada masalah. Tapi masalahnya sekarang ini kalau orang tak minta bantuan, orang tak minta apa-apa, kita pula yang sibuk-sibuk menyibukkan diri kita pada tempat orang lain. Jadi perkara yang begini, ia bagi saya melanggar privasi ataupun kita panggil hak orang lain lah yang sepatutnya kita jaga sebagai seorang Muslim. Jadi di sini yang pertama tadi ingat ya, jaga privasi orang lain, jangan ikut campur ataupun masuk campur jika sekiranya kita ni tidak diperlukan untuk memberikan pendapat ataupun kita tidak diperlukan untuk memberikan bantuan pada hal itu. Dan ini juga satu peringatan yang mana Nabi SAW pernah bertanya kepada para sahabat. Jadi Nabi kata kepada mereka, ala ukhbirukum bisyirarikum, mahukah aku beritakan kepada kalian dengan orang yang paling dahsyat, maksudnya paling jahat di kalangan kalian ini? Jadi di kalangan para sahabat pun kata, bala, maknanya ya wahai Rasulullah, kau beritahu kepada kami bagaimanakah ciri orang yang jahat ataupun senang kita kata orang yang tak bermanfaat. Nabi SAW pun bersabda, Nabi kata apa? Fashirarukum, yang jahat di kalangan kalian ini, al-mufsiduna bainal ahibbah. Ada tiga. Okay? Ada tiga yang Nabi SAW sebutkan. Tiga paling jahat. Satu, Nabi kata apa tadi? Al-mufsiduna bainal ahibbah. Orang yang suka merosakkan hubungan antara mereka yang berkasih sayang. Kita nampak orang tu baik kan? Nampak orang tu baik, kita jealous. Baik sangat ni. Macam tu kan? Jaga baik-baik ni. Tak suka kita. Kita pun mulalah. Mata kita merah tengok orang ni baik, berkasih sayang. Kan harmoni je. Kita pun mula mata merah, tak suka. Lalu kita nak rosakkan hubungan antara mereka berdua. Jadi Nabi kata ini orang yang paling jahat. Al-mufsiduna bainal ahibba. Iaitu merosakkan hubungan
mereka yang saling menyayangi. Okay. Seterusnya, yang kedua, Nabi SAW sebutkan orang kedua ialah al-masya'una bin namimah. Yang kedua ini kita panggil sebagai namam. Namam itu orang yang batu api. Okay. Al-masya'una bin namimah ialah orang yang suka berjalan sana sini, lalu dia menyebarkan kata-kata yang tidak baik. Iaitu jadi orang yang batu api. Jumpa orang sana dia cakap, kau tahu orang tu gini tau. Nanti jumpa orang B, kau tahu orang tu teruk jahat je. Dia mulalah ceritakan perkara-perkara yang tidak benar. Ini Nabi kata yang kedua, orang ni orang yang paling jahat. Okay? Al-masya'una bin namimah. Orang yang suka berjalan sana sini, lalu dia menjadi orang yang batu api. Seterusnya, batu apa? Batu api. Batu macam tak ada apa-apa sebenarnya. Batu api. Baik, kita ada yang ketiga. Nabi SAW sebutkan. Nabi kata apa? Al-barunal bura'a'al anata. Iaitu orang yang mana dia dahsyat sekali. Suka buat perkara-perkara yang jahat. Segala kejahatan lah, orang kata paling dahsyat kejahatan dia. Kalau tadi kita nampak yang pertama kan, suka merosakkan hubungan orang yang saling berkasih sayang, kita nampak jahat. Kemudian yang kedua, orang yang suka jalan sana jalan sini, lalu dia jadi orang yang batu api, itu pun Nabi kata jahat. Tapi yang ketiga ni memang lagi jahat, segala kejahatan ada pada dia lah. Tak tahu nak cakap macam mana dah tu. Nabi sebut al-barun. Al-barun ni maksudnya orang yang zalim. Senang saya terjemahkan begitu. Orang yang menzalimi. Okay. Orang yang menzalimi. Biasanya orang zalim ni dia memang tidak ada hati perut. Tidak ada hati dan perasaan. Sebab tu dia paling dahsyat di antara yang kedua-dua tu tadilah daripada awal yang kita sebutkan. Jadi, kalau kita jadi orang yang mana tadi Nabi kata meninggalkan perkara yang tidak ada kena-mengena dengan diri kita, bermakna kita tidak akan termasuk pada 3 kategori orang yang paling jahat yang Nabi SAW sebutkan itu tadi. Hadis tadi yang saya baru sebutkan berkenaan dengan orang yang paling jahat adalah hadis riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang hasan. Jadi di situ Nabi SAW ingatkan kepada kita, jangan jadi 3 orang tadi. Maka bagaimana? Kamu nak jadi Muslim yang baik, tinggalkan. Pertama, nampak orang yang saling berkasih sayang, alhamdulillah. Kita raikan, kita suka dengan perkara itu. Alhamdulillah. Yang kedua, kita nampak mungkin ada orang ada sedikit kesilapan dan sebagaimana. Yang sebagainya kan, kita nampak sikit-sikit dah sudah. Tutup mata kita. Tak perlu kita sebarkan. Tak perlu kita ke sana kemari cerita tentang orang tu ni. Kau tahu dia tu, kau tahu dia ni. Tak perlu. Kita tutuplah, simpan saja pada diri kita. Sebab apa? Tidak ada keperluan untuk kita ceritakan sana sini. Sebab tu kita perlu tinggalkan. Jadilah kita seorang Muslim yang baik. Dan yang ketiga tadi, jangan jadi orang yang zalim. Bermakna kita jadi orang yang penuh rahmah, penuh kasih sayang. Maknanya keihsanan kita tu ada pada diri kita. Kalau begitulah keadaannya, bermakna baiklah diri seseorang tersebut. Di mana bila kita tinggalkan perkara-perkara itu tadi kan, kita suka, maknanya bukan kita tinggalkan kita jadi orang yang mana suka melihat orang yang saling berkasih sayang, harmoni. Kemudian kita lihat tadi orang itu ada keaiban dia sikit sana sikit sini, dah sudahlah ya, kita tinggalkan sahaja, tak perlu diceritakan kepada orang lain. Lalu kita jadi orang yang penuh kasih sayang, kita akan lebih fokus pada diri kita. Sebab tu poin kita yang kedua di sini, fokus dengan urusan diri yang mendatangkan manfaat untuk dunia dan akhirat kita. Inilah yang menjadikan diri kita seorang Muslim yang baik, di mana dalam sebuah hadis yang lain, Nabi mengingatkan kepada kita, jika begitulah keadaannya, Islamnya baik, akan ada keuntungan pada diri kita dunia dan akhirat. Sebagaimana dalam hadis ini, Nabi kata, "Idza ahsana ahadukum islamah," apabila baik keislaman salah seorang di antara kalian,
yang mana kalian telah meninggalkan perkara-perkara yang tidak memberikan manfaat bagi diri kalian untuk dunia dan akhirat kalian itu tadi, kita tinggalkan perkara-perkara itu, apa yang akan berlaku di sini? Nabi SAW pun bersabda, Nabi kata apa? Orang yang begini, fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi'ashrin amthaliha ila 700 dhi'fin. Orang yang telah baik keislamannya, kita jadi seorang Muslim yang meninggalkan perkara-perkara yang tidak memberi manfaat kepada kita itu tadi kan. Bila dah begitu keadaan dia, Nabi kata orang yang begini bila dia buat satu kebaikan. Bila dia buat satu kebaikan, ya'maluha tuktabu lahu bi'ashri amthaliha, akan ditulis bagi dia 10 kebaikan. Seumpamanya ila 700 dhi'fin, hinggalah kepada digandakan kepada 700 kali ganda. Dia begini, contoh kita buat satu kebaikan, okey. Tak kiralah apa kebaikan, mungkin kita beri duit kepada mak ayah kita, ini satu kebaikan. Kita bersedekah, ia juga satu kebaikan. Kita senyum, senyum tanda sedekah kan. Kita senyum, kebaikan. Kita bersihkan tempat yang kotor, itu juga satu kebaikan. Ada kebaikan yang banyak di atas muka bumi ini kita boleh buat. Dan satu kebaikan yang kita lakukan itu, Nabi sebutkan tadi, akan dicatat untuk orang yang telah baik keislamannya dengan 10 kebaikan. Maknanya, satu kebaikan is equal to 10. Dia macam belajar maths pula. Satu kebaikan dia sama dengan 10 kebaikan. Okey? Ataupun boleh digandakan lebih dari itu hingga kepada 700 kali ganda. Ini yang diperoleh oleh mereka yang baik keislamannya. Dan kita manusia biasa ya, manusia biasa. Kita tak terlepas daripada kesilapan dalam kehidupan kita. Ada kalanya kita tersilap, kita tersalah, kita ada buat dosa dalam hidup kita ini. Kita ada buat kejahatan juga dalam hidup kita ini kan, sebab kita manusia biasa. Nabi kata untuk orang yang telah baik keislamannya itu tadi, bila dia buat satu kejahatan, maka ditulis untuknya satu kejahatan yang seumpama dengannya. Okey, kalau kita buat satu keburukan lah, kita kata keburukan lah, kejahatan tu macam jahat sangat pula perkataannya. Satu keburukan, macam mana, kenapa malam ni tulisannya tak berapa cantik. Satu keburukan, maka akan ditulis satu keburukan juga dalam buku catatan kita lah. Dia begitu. Jadi ini keistimewaan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada mereka yang Nabi kata tadi, ahsana islamah. Okey, idza ahsana ahadukum islamah. Bila baik keislaman salah seorang di kalangan kalian. Tadi kita dah bincangkan bagaimana bila kita tinggalkan perkara-perkara yang tidak memberi manfaat untuk dunia dan akhirat kita. Jadi dalam keadaan demikian, bila kita buat perkara yang baik, satu perkara baik, Allah akan catat untuk kita 10 kebaikan, bahkan boleh ia digandakan hingga ke 700 kali ganda kebaikan. Dan wallahu a'lam, kita tak tahulah ya bagaimana catatan itu yang diperuntukkan untuk kita. Mungkin 10, mungkin lebih. Wallahu a'lam. Tapi harapannya untuk ada gandaan itu ada? Ya, ada. Namun, jika dia yang telah baik keislamannya ini, dia ada buat keburukan ataupun adalah perkara-perkara yang tersilap dalam hidup dia, kan? Lalu dicatatkan bagi dia satu keburukan yang seumpama dengannya. Dia tak sama macam kebaikan tadi. Kalau kebaikan tadi Allah Subhanahu Wa Taala catat 10. Tapi kalau keburukan tetap 1. Okey, masya-Allah tabarakallah. Inilah yang kita lihat seseorang yang mana dia berusaha
bila berusaha untuk memperbaiki keislamannya menjadi seorang muslim, muslimah yang lebih baik dengan meninggalkan perkara-perkara yang tidak bermanfaat itu tadi, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keistimewaannya dengan memberikan keuntungan dunia dan akhirat itu tadi. Okey, kita sampai kepada penghujung perbincangan kita pada malam ini. Yang pertama, apa yang boleh kita pelajari daripada perbincangan kita pada malam ini? Yang pertama di sini kita lihat, ya, antara jati diri Muslim yang baik. Kenapa saya sebut antara? Sebab kita ada banyak ciri-ciri Muslim yang baik. Okey, antaranya saya bawakan hadis yang lain di sini. Nabi ada kata, bila seseorang berjumpa dengan Nabi, ayyul islami afdal. Wahai Rasulullah, Muslim yang mana yang utama, yang baik? Nabi kata, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Nabi sebutkan dalam hadis itu, Muslim yang baik ialah Muslim yang mana Muslim lain rasa selamat dari kejahatan lidah dan tangannya. Itu juga ciri-ciri Muslim yang baik. Jadi pada malam ini, antaranya ialah kalau kita nak jadi Muslim yang baik, sebagaimana yang Nabi SAW sebutkan itu tadi ialah bila kita meninggalkan perkara yang sia-sia dalam kehidupan kita. Sia-sia bagi kehidupan dunia, sia-sia juga bagi kehidupan akhirat kita. Jadi kalau kita tahu ini adalah sesuatu yang tidak menguntungkan dunia dan akhirat, contoh bercakap tentang orang lain, contoh mencari-cari aib orang lain, contoh lagi apabila kita ni jadi orang yang mana dengki pada orang lain, hal ini kita tinggalkan. Jangan langsung ada perkara-perkara yang begini dalam kehidupan kita. Kerana kita tahu ia adalah perkara yang sia-sia, maka baiklah keislaman kita. Pengajaran kita yang kedua pada malam ini, seseorang Muslim perlu berusaha menjaga dan melindungi diri dari perkara yang negatif dan hina. Kita belajar, ya, apabila seseorang dia meninggalkan perkara yang sia-sia itu tadi, dengan kata lain, okey, kita lihat orang ini dia juga menjaga diri dia, melindungi dirinya daripada perkara yang negatif dan hina. Dia sesekali tidak akan menempatkan diri dia pada tempat yang boleh mendatangkan dosa, pada tempat yang boleh mencampakkan diri dia dalam kemaksiatan. Jadi orang yang begini kalau dia nampak perkara itu negatif, perkara ini adalah satu hal yang boleh mencampakkannya dalam kekancah kehinaan itu tadi, dia akan cepat-cepat keluarkan diri dia. Dia akan tinggalkan tempat itu. Jadi inilah yang ada pada diri seorang Muslim yang baik. Seterusnya, Muslim yang baik dia menggunakan nikmat masa untuk hal yang mendatangkan manfaat dan kebaikan. Sesuai dengan sebuah hadis Nabi SAW yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Nabi sebutkan, ya, ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihha wal faragh. Ada dua nikmat yang mana manusia sentiasa tertipu dengan dua nikmat ini. Maksudnya kita sentiasa menyia-nyiakan dua nikmat itu. Pertama, Nabi kata as-sihha, iaitu nikmat kesihatan yang Allah berikan kepada kita. Dan yang kedua ialah al-faragh, nikmat masa lapang yang ada pada diri kita. Jadi, bila seseorang itu dia mengamalkan hadis yang kita pelajari pada malam ini, dengan meninggalkan perkara yang sia-sia, perkara yang hina, yang negatif itu tadi, hidup dia, masa yang ada dalam kehidupan dia, dia akan peruntukkan untuk hal yang mendatangkan kemanfaatan bagi diri dia dunia dan akhirat. Bermakna dia akan menggunakan setiap masa dia, masa, saat, waktu, ataupun saya nak guna ayat begini, dia menggunakan setiap hembusan nafas yang Allah berikan kepada diri dia untuk hal yang mendatangkan pahala dan boleh membawa dia masuk ke dalam syurga Allah. Itulah yang kita kata Muslim yang baik. Jadi di sini, pengakhirannya sebagai penutup bagi perbincangan kita pada malam ini, suka untuk saya ingatkan kepada kita semua dan diri saya sendiri di sini, bahawa
masa yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada diri kita ini adalah amanah. Setiap daripada diri kita akan dipersoalkan. Sebab itu dari awal tadi Nabi ingatkan kepada kita, nak jadi Muslim yang baik, engkau tinggalkan perkara-perkara yang tidak ada kena-mengena dengan diri engkau. Kerana Nabi ingatkan kita dalam sebuah hadis yang lain, la tazulu qadama abdin yaumal qiyamah. Tidak akan berganjak dua kaki seseorang hamba pada hari kiamat. Hatta yus'ala an umrihi fima afna. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala tanya kepada dia tentang umur dia dengan apa telah dia habiskan. Umur ini boleh kita kaitkan dengan masa hidup kita. Allah Subhanahu Wa Taala akan tanya kepada diri kita, setiap daripada diri kita di hari kiamat kelak. Allah akan tanya, masa yang kalian ada, usia yang kalian diberikan sebagai nikmat itu, apa yang kalian buat? Adakah pergi cari-cari kesalahan orang lain? Adakah kita sibuk nak bergosip sana sini? Adakah kita sibuk kan jadi orang yang batu api itu tadi? Adakah kita habiskan ia dengan masa, dengan perkara yang sia-sia, tengok Netflix daripada pagi sampai malam, continue lagi nanti pagi malam, itu je kita buat. Apa yang kita lakukan dengan usia kita? Allah akan tanya. Maknanya, maknanya setiap sesuatu yang kita lakukan di atas muka bumi ini, tidak ada satu pun yang akan Allah biarkan begitu sahaja. Semuanya akan Allah minta untuk kita bertanggungjawab. Sebab itu Nabi ingatkan kepada kita, kalau kita nak jadi Muslim yang baik, tinggalkanlah perkara yang tidak memberi manfaat. Supaya bila kita berada di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala itu kelak, kita ada jawapan yang mantap atas setiap sesuatu yang kita lakukan. Dan yang paling penting, kita tahu apa yang kita buat pada setiap saat hidup kita ini adalah perkara-perkara baik yang mendatangkan manfaat, sehingga perkara-perkara baik itu memberatkan timbangan kita ketika Allah Subhanahu Wa Taala tanya, lalu Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan kita dalam syurganya. Begitulah keadaan seorang yang beriman kepada Allah, keadaan seorang yang ingin menjadi seorang Muslim yang baik. Okey, itu sahaja perbincangan kita pada malam ini. Mudah-mudahan setiap sesuatu yang telah kita bincangkan memberi manfaat dan menjadi motivasi diri kita untuk terus-terusan menjadi seorang Muslim dan Muslimah yang baik dunia dan akhirat. Saya tutup pengajian kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.